Tokai, terletak di utara semenanjung Malaysia, di Mukim Bukit Raya, daerah Pendang, Negeri Kedah, Darul Aman, Malaysia. Nama dia yang unik, sudah biasa bagi anak-anak Negeri Kedah, Darul Aman, sama ada yang sedia menetap di negeri ini maupun yang tinggal jauh di perantauan. Laluan utama untuk datang ke Tokai ini dari Bandaraya Alustar, kita akan melalui Pekan Simpang 4 Kangkung dan kemudiannya akan melalui Jalan Tokai ke Tanah Merah, Pendang. Jaraknya 16 km dari Pekan Pendang dan 11 km ke selatan Bandaraya Alustar. Inilah suasana Pekan Tokai di tahun 2021. Sejak dahulu kala sehingga kini, aktiviti bertani menjadi pekerjaan utama bagi penduduk di sini. Di samping wujudnya pekerjaan yang lain di arus kemajuan dan kemakmuran Negeri Kedah, Negeri Jelapang Padi. Suatu ketika dahulu, Pekan Tokai memiliki sebuah stesen kereta api. Rata-rata penduduk Tokai dan sekitarnya menggunakan perkhidmatan kereta api untuk berurusan di Bandar Alustar atau urusan ke destinasi-destinasi lain. Namun kini, stesen kereta api Tokai sudah tiada lagi, hanya tinggal dalam lipatan sejarah setelah permodenan dalam sistem pengangkutan kereta api di negara kita. Tokai, namanya yang unik, membawa berbagai versi penceritaan tentang kewujudan namanya. Daripada rujukan di portal-portal sejarah dan cerita orang lama di Tokai ini, mengatakan bahawa Tokai bermaksud mencuba. Ada yang mengatakan Tokai bermaksud tugal, iaitu menanam biji benih di atas tanah. Ada juga versi penceritaan yang mengatakan bahawa nama Tokai diubah daripada nama kampung Tok Kaya yang terletak berdekatan Pekan Tanah Merah. Nama kampung Tok Kaya dieja dalam tulisan Jawi dengan patah Ta Waw Kaf Ya, dan apabila anak-anak muda ketika itu tersalah baca, bunyinya menjadi Tokai dan akhirnya disebut sebagai Tokai. Ada juga versi penceritaan nama Tokai diambil daripada perkataan Tauke, panggilan kepada peniaga-peniaga berbangsa Cina di kawasan ini ketika itu. Dan satu lagi versi penceritaan kewujudan nama Tokai ini diambil daripada sebutan Tukai. Katanya, dahulu kala ada sebuah alor yang besar di pinggir Pekan Tokai ini. Di dalamnya terdapat banyak ikan. Ramai penduduk sekitar Tokai dan penduduk kawasan yang berhampiran datang untuk menangkap ikan di sini dengan menggunakan sejenis alat bernama tiro. Kalau ada orang bertanya, awak hendak ke mana? Kebanyakan yang datang ke alor ini akan berkata, aku nak pi tukai ikan, jawab mereka. Dan hasil daripada perkataan tukai inilah wujudnya nama Tokai. Tak kisahlah walau apapun versi penceritaan dan kesahihan tentang kewujudan nama Tokai ini, apa yang pasti, Tokai kini sudah maju dan berubah di bawah arus permodenan. Ini adalah Masjid Lama Pekan Tokai. Kewujudannya dikabarkan terbina sejak sebelum merdeka lagi. Diceritakan bahawa Imam Masjid Lama Pekan Tokai ketika itu ialah Allahyarham Tuan Haji Saman bin Saad. Orang Lama Tokai pasti ingat nama besar ini. Selepas itu,
tugas imam diteruskan oleh Almarhum Tuan Haji Abdullah bin Haji Snapi, dan selepas itu diteruskan pula oleh yang berbahagia Tuan Haji Abdul Razak bin Haji Saad, atau lebih dikenali sebagai Ustaz Razak di kalangan anak-anak Karyah sehingga kini. Dengan berlakunya arus kemajuan dan pertambahan bilangan penduduk di Karyah Masjid Lama Pekan Tokai ini, ia sudah tidak mampu lagi untuk menampung bilangan anak-anak Karyah yang semakin ramai. Sejak tahun 1993 lagi, tersemat di hati Tuan Imam Ustaz Razak dan ahli jabatan kuasa masjid ketika itu untuk meluaskan Masjid Pekan Tokai ini atau membina sebuah masjid yang baru di sebidang tapak baru yang sesuai. Sehinggalah pada tahun 2003, datang seorang hamba Allah, keluarga terdekat Tuan Tanah, Almarhum Tuan Haji Mahmud, bernama Ustaz Fuad, kini Almarhum, pewaris sebidang tanah berhampiran Masjid Lama Pekan Tokai ini. Istrinya adalah pewaris tanah pusaka Tuan Haji Mahmud dan bercadang untuk mewakafkan serelung tanah untuk dijadikan tapak masjid baru. Belum sempat kuat kuasa pemilikan tanah dan memenuhi hasrat mereka untuk mewakafkan tanah yang dimaksudkan, Ustaz Fuad dan istrinya telah kembali ke rahmatullah. Namun hajat mereka diteruskan oleh seorang lagi waris Almarhum Tuan Haji Mahmud, iaitu Encik Yusof, dan mendapat restu daripada waris-waris yang lain, di samping bersetuju untuk menjual serelung tanah tambahan bagi membolehkan pembinaan sebuah masjid yang lebih besar. Bertolak daripada pekabaran peristiwa inilah, anak-anak Karyah mula menghulurkan sumbangan di samping sumbangan daripada orang luar. Dalam tahun 2003 juga, Tuan Imam Ustaz Razak menulis sepucuk surat kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Abdullah Haji Ahmad Badawi, Perdana Menteri Malaysia ketika itu, memohon peruntukan untuk membina sebuah masjid baru di Pekan Tokai ini. Dan syukur Alhamdulillah, pada penghujung tahun 2003, permohonan membina masjid baru ini telah diluluskan. Dengan langkah kerja-kerja pembersihan tapak, diikuti dengan penambakan tapak dan faktor cuaca, kerja-kerja pembinaan masjid baru Pekan Tokai telah dimulakan pada tahun 2007 dan disiapkan pada bulan Mac 2010. Masjid baru Pekan Tokai ini mula digunakan pada 30 April 2010. Masjid baru ini dinamakan Masjid Ash-Shakirin Pekan Tokai, dan majlis perasmiannya disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Almarhum Al-Sultan Al-Mutaksimu Billahi Muhibbuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah Sultan Kedah Darul Aman dan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14 yang menjadi Yang di-Pertuan Agong buat kali yang kedua. Masjid Ash-Shakirin ini dirasmikan pada tanggal 29 Mac 2012 bersamaan 6 Jamadil Awal 1433 Hijri. Karyah Masjid Ash-Shakirin Pekan Tokai ini meliputi kawasan Pekan Tokai, kampung-kampung dan taman-taman perumahan. Jom kita tinjau dari udara Pekan Tokai, kampung-kampung dan taman-taman perumahan di bawah Karyah Masjid Ash-Shakirin Pekan Tokai. Jom.
Semoga secebis kisah sejarah Tokai dengan kisah namanya yang unik, kisah sejarah masjid lamanya, dan kisah Masjid Asyakirin Pekan Tokai yang baru ini dapat memberi sedikit informasi dan manfaat kepada anak-anak Tokai khususnya, di samping anak-anak Kedah Darul Aman dan amnya kepada seluruh rakyat Malaysia dan negara-negara Nusantara. Terima kasih kerana sudi menonton video ini. Sampai jumpa lagi. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.